Hello, Assalamualaikum. Okey, jom kita selesaikan soalan yang berkaitan dengan rates of change untuk topik differentiation. Okey, alright. Soalan pertama, kita ada Y adalah bersamaan dengan 3X kuasa 2 campur dengan 4 per X. Tapi teacher rearrangekan bawa naik X tu ke atas. Okey, so bila kita buat dy over dx, maka kita akan dapat, okey, ingat dekat sini ambilkan nilai 2 ni darabkan dengan 3. So kita akan dapat 6x. Okey, lepas tu tengok negatif 1 darabkan dengan positif 4, kita akan dapat negatif 4. X kita negatif 1 tolak 1, dia akan dapat negatif 2. Yuk boleh rearrangekan semula 6x tolakkan dengan 4 perkan dengan x kuasa 2. Teacher bawa turunkan nilai ni ke bawah. Okay, alright. Kemudian dia bagi tahu kita dekat situ ialah x kita bersamaan dengan 1. That's another info yang kita akan pakai kejap lagi. And then dia kata carikan, okay, nampak kat sini, y and rate. Okay, bermaksud itu adalah dy per dt. Bila kita nampak words rate, tukar maksudnya dia adalah berkait dengan time. Okay, so kita letak saja dekat situ dy over dt kita adalah 0.5. Okay, now bila ada jumpa perkataan ini increases, okay, maksudnya meningkat. Bila dia meningkat maksudnya dia makin bertambah, jadi dia adalah positif. Kalau dia decrease maksudnya kita kena letak simbol negatif. So memandangkan soalan ni dia adalah increase, jadi kita biarkan dia positif kat situ. Okay, alright. Now formula kita untuk rate of change adalah, okay, nampak formula kita selalunya dia akan bagi kita dy, kalau kat buku lah dia akan bagi kita bentuk macam ni, dy over dt bersamaan dengan dy per dx didarabkan dengan dx per dt. So sama sahaja, tak ada masalah. Okay, so teacher just rearrangekan sahaja kita punya variables tu ikut dia punya soalan minta apa. Okay, so dekat sini kita ada dy dy per dt adalah bersamaan dengan dy per dx didarabkan dengan dx per dt. Okay, sebab dia ada y dengan x. Okay, kalau dia bagi kita area dengan radius, dan kita akan rearrangekan lah, tukar dia punya. Okay, so now kita tengok sini, dy over dt kita ada tak? Ada, iaitu nilai kita ialah 0.5. Ada tak untuk dy per dx? Ada. Ini untuk tadi, ini adalah untuk kita punya nilai yang tadi, dy dx kita yang ini. Masukkan sahaja. Okey, 6. Okey, x kita, nampak? X kita adalah 1. Darabkan dengan 1, tolakkan dengan 4 perkan dengan 1 kuasa 2, darabkan dengan dx per dt. So dekat sini kita akan dapat nilai kita actually ada 2 lah. Okey, sini adalah 0.5. So kita darabkan dengan dx per dt. So saya sambung kat sebelah. Okay, so untuk soalan macam ni maksudnya dx per dt adalah bersamaan dengan 0.5 dibahagikan dengan 2, maka value kita ialah 0.25. Okay, unit kita apa? Unit kita adalah, okay, unit per second lah. Okay, so this is for dx over dt, dx per dt. Okay, ni untuk soalan yang pertama. Okay, untuk soalan yang kedua, okay, alright, kita selesaikan untuk soalan yang kedua. Alright. Okay, tengok soalan nombor 2. Dia minta kita, dia bagi tahu kita kat situ, dia kata radius untuk bulatan adalah berkurang. Okay, decrease maksudnya berkurang. So tengok kat sini, saya highlight kan. Dia kata radius dengan rate. So kita tahu itu adalah dr per dt. Okay, bila berkurang maksudnya dia adalah negatif. Kita letak 1.5. Alright, settle yang itu. Kemudian dia kata find the rate of change of the area of the circle when the radius is 16. Okay, ni kita akan pakai sekali lagi. Now, fahamkan ayat kat sini. Find the rate of change of the area. Maksudnya itu adalah dA per dt. Okay, first kita kena tahu apa kita punya area untuk bulatan. So untuk bulatan, area kita ialah pi r square. Jadi bila kita nak buat dA per dr, jadi kita akan dapat yang ini turun ke hadapan, kita akan dapat 2
pi r. So replace kat sini 2 pi r. Okay. Alright, next. Apa yang kurang dekat sini? Okay, kita masuk balik, susun balik formula yang macam asal. So normally dia akan jadi dA per dt adalah bersamaan dengan berapa tu? Tengok. Okay, dA per dt. Okay, so dia suruh kita cari nilai yang tu. Okay, sorry, ini tak ada. Ini tak ada, okay. So ini adalah dA per, bukan dA per dt terbalik teacher. So ini adalah, sekejap ya. Ini adalah dA per dr. Kenapa dr? Sebab formula kita tadi, okay, formula kita tadi kita letakkan bila kita differentiate kan, kita punya area kita adalah pi r square. Nampak tak ada nilai r kat situ. So kita akan gunakan dA per dr. So this is under kategori dA per dr, iaitu 2 pi r. Okay, yang tak ada sekarang adalah dA over dt. Okay, so kita masukkan sahaja. Okay, dekat sini, cepat padamkan sikit ni, kita masukkan saja. Adalah bersamaan dengan dA per dr didarabkan dengan dr per dt. Okay, kalau kita tengok sama tak soalan asal yang saya bagi tadi, dy per dx sama dengan dy per dt dy per dx. Okay, didarabkan dengan dx per dt. Sama, betul tak? Sama, ini akan hapus. Okay, sama juga ini. Nampak? Okay, kita ikut adjustkan dia ikut soalan tu minta apa. Alright, now kita masukkan saja. Ada tak dA per dt? Kita nak kena carilah sebab tak ada kan. Jadi our dA per dr adalah 2 pi. Akan tetapi dia dah bagi tahu radius kita ialah 16. Darabkan dengan dr per dt iaitu negatif 1/5. Maka kita akan dapat kat situ adalah 32 pi, tak silap Okay, 16 dengan 2. Yes, 32 pi. Kita nak darabkan dengan negatif 1/5. Maka kita akan dapat negatif 48. Memandangkan ini adalah area. Nampak kat sini. Okay, jadi unit kita adalah centimeter square per second lah. So this is the answer untuk soalan nombor 2. Okay, alright. Now kita proceed untuk soalan kita yang ketiga. Alright. Okay, untuk soalan yang ketiga. Okay, jom kita tengok. Okay, area lagi sekali. Nampak? Cari keywords kat situ. Maksudnya itu adalah apa? Kalau area, macam biasa tadi pun formula dia sama. Area kita adalah untuk bulatan pi r square. Okay, so now dia kata expand mengembang pada kadar. Nampak area pada kadar. So that is a dA per dt adalah bersamaan dengan 2 pi. Perlu ke letak simbol negatif? Tak perlu sebab dia expand. Maksudnya dia mengembang, okay? Bertambah dia punya zarah ataupun dia punya ni lah. Okay, nilai dia. Okay, so now dia kata when its radius is 8 cm. Ni kita akan pakai sikit lagi. So soalan dia kata find the area of change of the radius of the ripple at that instant. Maksudnya sekarang ni area. Dia nak cari apa tu? Rate. So kita tahu untuk area dia akan relate dengan dr per d. Sorry, terbalik. Okay, area. So dA per dr. Jadi our dA per dr kat sini, yang dua ni letakkan dekat depan, kita akan dapat 2 pi r. Letak sini 2 pi r. Okay, so sekarang kita nak cari adalah dr over dt kita ni berapa actually. Okay, so masukkan saja nilai kita iaitu dA per dt, okay, adalah bersamaan dengan dA per dr didarabkan dengan dr perkan dengan dt. dA kita berapa? 2 pi. dA per dr kita berapa? Kita adalah, okay, dA per dt kita 2, dA per dr kita ialah 2 pi. Akan tetapi dia bagi tahu kat sini ialah our radius adalah 8 cm. Ada kat dalam ayat tu. Letakkan saja dekat situ. Okay, and then kita darabkan dengan dr per dt. Sebab ini yang kita nak kena cari. So, since here adalah 2 pi dan sini adalah 16 pi, darabkan dengan dr per dt. So, kita akan dapat dr per dt adalah bersamaan dengan 2 pi perkan dengan 16
pi. Jadi kita boleh cancelkan kita punya pi and permudahkan kita punya number. So number kita actually adalah bersamaan dengan 1/8 unit per centimeter. Sorry, kita guna centimeter tadi. So we have to use centimeter. Kalau tak mention, then baru kita letak as a unit. Sekejap So 1/8 centimeter. This is the area kuasa 2 per second. So this is the unit untuk dr per dt. Okay, ni this is the answer dia. Okay, ni dengan ini. So this is the jawapan untuk soalan nombor 3. Alright. Okay, next. So soalan kita yang terakhir untuk hari ni. Okay, perhatikan dekat situ. Alright, dekat sini dia minta kita sphere. Maksudnya bulatan lagi lah. Nampak tak kat sini? This is the keyword. Radius and rate. Bermaksud itu adalah dr per dt. Okay, decreases. Maksudnya decrease, berkurang. So we have to put the negative sign. Bersama dengan berapa tu? 2 cm per second. Okay. So at the instant when its radius is 5 cm. So this is the value kita akan masukkan nanti. So find the rate of change of the volume of the sphere. Okay. So volume. So that is a dV over dr. Kenapa? Sebab volume formula dia adalah apa? 4/3 pi r cube. So our dV per dr akan bersamaan dengan 3 ni, darabkan dengan 4/3, kita akan dapat 4 pi r square. So letak sini as 4 pi r square. So kita dah ada dV over dr. Kita dah ada dr over dt. So apa yang tak complete kat sini lagi? So we have to find out what is the dV over dt. So kita masukkan iaitu di volume dV over dr darabkan dengan dr over dt. So kita akan dapat dV over dr kita ialah 4 pi. Radius kita berapa? Radius kita dia dah bagi tahu dah kat situ 5. Okay, darabkan dengan 5 kuasa 2 didarabkan dengan kita ada dr over dt, darabkan dengan negatif 2. Jadi berapa kita dapat tu? 5 dengan 5 is 25. Darabkan dengan 4. Darabkan dengan negatif 2. So kita ada negatif 200 pi. Unit dia, sebabkan this is a volume, so we have to put centimeter cube per second. Okay, so this is the question number, the first one yang A. Ini untuk jawapan yang A. Okay, alright. Now kita teruskan lagi. Soalan yang seterusnya, dia minta kita, okay, kita padam. Yang dr over dt tak perlu sebab soalan dia sama je. Nak pakai nilai yang sama. Okay, dia kata kat situ total surface area of the sphere. So kita tukar yang ni. Kita tukar yang ni lah. So dr over dt sama dengan, okay, sama lagi yang tu. Okay, sekarang kita nak cari kita punya total surface. Okay, berapa total surface kita? Total surface, okay, saya letak as a A. Sebab area dia adalah 4 pi r square. So dA over dr kita akan dapat ambil nombor ni, letak darabkan dengan nombor 4, kita akan dapat 8 pi r. So we replace, kita ganti kat sini Sekejap, dA over dr adalah bersamaan dengan 8 pi r. So mana lagi yang cari? So kita nak cari yang ini yang kita nak kena cari sekarang, dA per dt berapa. So kita gantikan saja dalam persamaan. Okay, so kita masukkan, okay, masuk kat sini, padamkan yang ni, kita boleh gantikan terus. So dA per dt adalah bersamaan dengan dA per dr darabkan dengan dr per dt. So dA per dr kita berapa? 8 pi, radius dia 5. Okay, berapa kita punya dr over dt? Negatif 2. Jadi berapa ni kita punya dA per dr ni? dA per dt kita ni. Okay, so kita akan dapat 8 kali 5, 40. 40 kalikan dengan negatif 2 adalah negatif 80 pi. Okay, disebabkan this is the area dia suruh cari. So unit dia centimeter square per second. Siap. Okay, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Teacher. InsyaAllah saya akan upload banyak lagi video berkaitan dengan matematik. Okay, insyaAllah. Assalamualaikum semua.